chú bữa đó gái gầy gầy, gái gầy gầy, gái gầy gầy bữa đó gầy. Bye.
tiêu, ấm tiêu, ấm tiêu. Bersangkaka biru gagas sentiasa pusaka polisi raja, inilah azimat kita. Datar biru warna mulia, lambang setia kepada negara. Berbakti penggerak jiwa, nusa bangsa dijaga. Sang saka biru bendera kita, berkibar setiap masa. Bersatu semua, aman jaya negara. Bicara, cerita kau lalala. Saya
kerja. Kalau boleh nak MC je. Mana ada buat topik macam ni je. Semua kerja. Semua kerja tu apa? Ada awek kat pejabat. Awek. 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 Apa di antara sebab-sebab yang membuatkan korang nak pergi kerja?
Kau ingat semua-semua nak kena dalil ke? Galak 200 mil.
Shooter! Macam dalam kereta je tu. Betul, saya tengah drive. Sekejap, pergi kereta.
Apa cleaner? Macam Kamala. Cik. Yes, Kamala.
Emanya,
Thank you.
tahu. Esok kerja, tidur lah. Esok kerja. Thank you.
kasugala ibihan. Oh, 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 oh.
Full.